Okay, hello guys. Hari ni apa special? Makcik saya panggil bagi hadiah kat saya. Sebab hari ni hari janji saya. Ini penting nak buat hadiah. Ini pula ajak. Special lah dulu kan? So, ni pula ajak. Okay. Itulah hadiah yang makcik saya kasih. Subscribe tau channel kita. Ni pula warna putih. Susur. Nak buka apa kirim dulu kan? Macam buka hadiah. Hadiah dia. Dia boleh lepas. Okay. Eh, nampak tak dia buka pasal. Two thousand years later. Hello, my name. Makeup Peri Comel. Oh my god. Masuk dia. Kalau kita, ni kan dia punya ni. Ni kan. Kalau kita tekan dia akan buka begini. Dia buka lah. Buka kan. Kena tekan mas, dia kena pusing. Dia kena pusing warna hitam tu. Rabuk dia kat bawah. Dah. Okay. Wow. Wow. Eh. Apa ni? Hei. Ni lipstick apa ni? Lipstick eh? Lipstick ni inai ni. Ni lipstick. Inai! Gitu! Apa ni ni situ? Tak ada bedak? Bedak tak ada? Tak ada bedak? Ini dia punya bedak. Oh, apa ni? Lak kukurik! Kukurik! Eh! Benda kukurik ni. Lipstick. Nampak lipstick saya. Ha. Kau tak ada kan? Lotion. Ini apa ni? Terima kasih mama Maya, saya sangat suka. Tarik sis. Semongko. Mantap. Jujur saya bilang kalau